Mana pomen tadi? Oh, lagi. Aduh. Okey, Assalamualaikum, salam sejahtera semua. So hari ni kita dekat Satria Day dan akhirnya saya jumpa juga kereta yang engine bay diorang lawa. So ada 3 biji kat sini dan kita pun dah jumpa dia punya owner. Kita minta diorang share sikit lah pasal setup kereta diorang kan. Finally. Sebab dalam video yang sebelum ni kita ada cerita kita orang tak jumpa bang. Tak jumpa engine bay yang cun-cun lah. So ada sekarang sebenarnya. ada kan? Ada sebenarnya. So sekarang dah jumpa, kita minta diorang share lah. Boleh bang So nama abang? Nama saya Muhammad Iqbal Tamsi. Dari mana bang? Daripada Perak, Pagar Datuk. So ni all the way drive konvoi ni lah. Konvoi ramai lah daripada tempat saya tadi. Berapa orang? Berapa kereta? Berapa biji ada dalam campur yang ni. Ada 10 biji lebih kurang 10 biji Tapi yang masuk bertanding 3 ni. Yang masuk bertanding 3. 3 ni. Yang lain belum buat lagi lah. Yang lain belum kena racun. Ada yang dah kena racun tapi dia orang tak masuk lagi. Okey. Alright. Abang mewakili kereta yang ni. Okey, saya mau wakili kereta ni. Alright. So kita mungkin boleh cerita sikit bang pasal abang punya kereta ni bang. Nombor plate dia mahal lah bang. Itulah. Dia memang beli dapat. Dulu kereta ni owner lama dia Faiz punya kereta. So warna dia warna asal lagi lah ni. Ini warna asal lagi lah. Asal beli pun macam inilah dia buat. Abang ada bengkel ke bang? Saya ada bengkel. Bengkel apa bang? Bengkel banyak buat modified lah lebih kurang macam tu. Kereta apa? Kereta banyak kereta macam inilah. Satria Wira. Baru-baru ni wajar lah ada buat engine bay. Tapi dia lebih kepada macam tu. Saya engine modifikasi lah, engine modified, upgrade. Engine bay. Buat sekali engine bay. Engine bay restore pun saya buat juga. Okey. So kalau dia nak follow tu macam mana bang? Follow kalau kat Facebook tu Muhammad Iqbal Tamsil lah. Saya pakai nama saya je. Nama bengkel ke tak ada? Nama bengkel ada, Mi Garage. Okey. MI Garage. MI Garage Alright. Okey bang, cerita sikit bang pasal engine ni bang. Engine ni masih lagi pakai barang OEM lah orang cakap. Engine dia BR4. BR4 road pun masih lagi BR4. Piston je 2J. Okey. Cam pakai cam Jasma lah 272 macam tu. Turbo pun turbo Guangzhou orang panggil, turbo Cina. Turbo Cina Shopee mari. Tapi boleh. Tapi boleh pakai bang? Boleh pakai bang. Ni dah berapa lama pakai bang? Ini ada dalam 2 tahun lebih ada. 2 tahun lebih Tak ada lagi lah. Buat masa ni okey lagi lah. Dengan dia punya spek macam ni. Saya first time dengar nama dia bang. Turbo Guangzhou. 70. Okey. Alright. Okey. So maknanya kalau abang punya kedai abang buat sekali lah. Maknanya kalau alang dia dah nak convert ke apa ke, buat engine bay sekali bagi kemas. Kalau diorang nak upgrade, biasanya yang datang pun kadang masih ada lagi apa barang-barang tepi pun semua masih ada lagi kan. Saya offer terus lah. Alang nak upgrade, buatlah engine bay macam tu. Berapa bang kos bang? Costing kalau macam gini kita bagi range lah, Kalau siap upgrade adalah belas adalah. Belas Belas ada. Nak detail tanya abang ni kan. So bateri semua dah tarik belakang abang. Bateri semua dah tak belakang. Wire pun dah kemaskan balik semua. Macam inilah. Ini berapa power dia bang dapat? Power ni tu hari dyno last 530. 530 per management link plug-in. Okey, jom kita tengok Dalam dia ada modified bang? Dalam dashboard CK, door trim CJ. Batik sekali satu set lah dengan seat semua. Dengan seat semua kan. Ada roll cage. Macam tapi roll cage ni memang untuk event ni je bang kan? Ini ke daily pun dia hantam ke bang? Daily pun hantam. Tapi asal smart kita pasang. Tapi yang ni dia bawa on dia bukannya yang mati terus kat body kan? Nice. Macam inilah keadaan dia. Okey, so belakang dia pelik bawah lah. Okey bang. Tapi ini masih front wheel lah. Front wheel lagi masih front wheel lagi. Ke ada buat juga four wheel? Four wheel buat masa ni tak ada yang kental lagi nak buat kat saya. Saya pun tak ada nak suggest orang lah. Tapi boleh buat. Kalau dibagi kepercayaan insya-Allah saya cuba. Saya buat lah. Okey, alright. Kalau korang nak tahu lebih detail, korang tanya kat abang ni. Nanti saya letak balik dia punya social media. So sekarang saya nak continue tengok kereta sebelah. Boleh bang? Boleh, tak ada masalah. Boleh Tu owner dia. Mana owner dia? Owner. Tapi bang, dia konsep dia memang colour-colour ni macam hijau-hijau memang. Hijau. Memang minat hijau ni memang minat. Saya pun minat hijau bang. Nama abang? Khairul Azwan. Dari mana bang? Daripada Setiawan Perak. Perak.
Okey, maknanya ni sekali tadi, tiga-tiga ni sekali lah bang. Ini bengkel lain, ni dua ni lain. Oh, ni bengkel lain? Lain. Tapi satu geng? Satu geng. Itu mesti penting bang kan. Okey bang, kalau buat ni buat kat mana? Bengkel mana? Saya buat ni bengkel Jaya Garah daripada Sungai Tiram lah. Mungkin abang boleh cerita bang. Dah lama abang pakai ni? Satria ni? Saya pakai Satria ni lebih kurang baru 3 tahun lah. 3 tahun lah. Beli-beli dah siap ke atau? Bukan. Kita nak dengar tu abang restore kan. Okey, untuk pengetahuan semua, untuk barang-barang performa untuk enjin ni, saya gunakan piston Wesico, rope Malay dan tebur lah. Tebur ni saya buat daripada MTS motor. Kat mana bang? Mizi punya Pulim. Ni daripada body? Ini daripada Evo, tapi kita skin dia punya buang dia punya Mitsubishi tu. Oh, buang bang Buang. Intake ni hari tu saya beli dekat Terengganu tu. Untuk CNC punya. Tak ada pula dia punya brand dia Tak ada yang tu. Okey. Nice. Kalau macam ni bang, power dapat berapa bang? Hari tu last dyno hari tu boost 18 lebih kurang 560 horsepower. Ni bawa hari-hari bang? Ini ke bawa show je? Buat show lah. Show je kira macam weekend, weekend kawan-kawan Tapi memang minat body GTI bang sebelum ni saya pakai Wira Evo juga. Oh, ke itu salin sini? Bukan. Ini buat lain lah. Yang itu dah jual ke apa? Itu dah jual lah, itu body tu. Tapi memang minat jiwa turbo bang Memang minat. Okey bang, kalau kita tengok daripada segi luaran dia bang, apa yang dah buat bang? Macam dekat luar ni standard original body GTI ni. Cuma paping tu pula kita pakai Skyline punya lah. Skyline punya bang Skyline. Itu pula dia pun nice ni. Besar bang. Setup rim dia bang. Kalau ikutkan dia punya 16 7.5 JJ. Okey, so tayar dia 205, 50, 15 ya. So luaran dia memang nampak macam original dia bang Macam original. Dalam pun original lagi bang? Dalam pun ori lagi, masih ori. Cuma kita pakai airflow ratio tu untuk bacaan minyak lah. Oh, AEM tu AEM. Okey, yang ini dia dah meter GTI 260. Nice nice. Lawa bang, lawa. Sekolah ni management pakai apa bang? Management Haltech. Sport 1000. Tapi kereta ni abang bawa masuk drag ke bang? Kadang-kadang ada juga. Kadang-kadang masuk drag tapi tak selalu. Siapa lagi nak buat bang dengan kereta ni bang? Tak kot, maintain yang ni. Maintain ni Ke ada orang offer bang? Tak ada. Tapi kan dia punya nombor plate ni apa maksud dia bang? Ini tak ada masuk pun. Tak ada masuk. Cuma kalau kita sambung dia jadi keji kan. Mahal ni mahal. Alright. Okey geng. Nice lah kereta dia. Nice. Tiga-tiga ni lawa. Semua 500 lebih horsepower Lebih kurang 560 lah. So kita nak tengok kereta yang sebelah sana. Okey bang, terima kasih bang. Kalau dia nak follow abang macam mana? Nak follow kat social media, Facebook ke? Facebook Khairul Azwan. Khairul Azwan. Okey, boleh bang. Azwan. Alright. Okey. Terima kasih bang. Time tu main kereta apa? Wira Evo. Wira Evo. Tapi kenapa Wira tu ada lagi bang? Dah kecai. Kecai lah. Jual, lepas tu beli balik, lepas tu kecai balik. So sekarang main Satria pula bang? Main Satria, anak dah ramai lah. Main Wira pun tak boleh bawa anak juga. Lala main Satria, sesekali buat turun event. Okey. Alright, okey bang. Mungkin ada yang belum kenal abang, mungkin abang boleh cerita nama abang dari mana? Social media? Nama saya Muhammad Arif, saya asal Johor tapi sekarang saya duduk kat Perak. Facebook saya Boy Arif. Okey. Okey bang, ni dah berapa lama bang pakai kereta ni bang? Kereta ni tak lama. Rasa dalam setahun lebih kot baru. Ke abang beli memang dah siap ke atau? Tak, yang ni, enjin ni saya rasa dah duduk kat 3 body. Oh, daripada kereta lama bang? Salin body. Asal ni enjin ni duduk kat kereta race. Lepas tu saya dah macam malas nak race pun. Saya benda kurang dah. Okey. Nak bayar duit loader tak lalu, salin pula body ni pula senang. Boleh pergi on the road. Mungkin boleh cerita sikit abang. Mungkin ada orang juga nak tahu juga detail pasal abang punya setup ni. Boleh? Ini saya barang bawah semua VR4. Piston Wesico, Road Power Engineering, Cam BC280,
Okey. Kelas CC intake macam ni nampak tu BRD atau body BRD yang pulih sikit turbo ikut spek MRC 60mm DT30. Okey. Dan power yang dapat berapa bang kalau dengan setup Power yang dapat dengan setup turbo ni lebih kurang dalam 48 5 macam tu lah. Ni semua saing-saing sekali ni bang kan. Lebih Nah, kawan-kawan lama ni. ke ada lagi yang tak cukup ni bang ke Dah tak ada tak ada? cukup. Cukup lah untuk Cukup bawa lah. santai-santai bang. Santai. Tak bawa hari-hari bang Buat Jarang. Jarang. Seminggu sekali macam tu ya. Nak lepaskan gear. Nak memboosting tu bang kan. Ini boost dia berapa bang sekarang? Yang ni boost 2.2. 2.2 eh? 2.2 bar. Okey. Alright. So kalau kita tengok luaran dia masih standard bang eh. Yalah. Bila orang buka bonet je baru dia tahu ini monster bang eh. Sebab senang nak on the road. Okey. So tayar dia pakai Acelera. Apa dia punya setup rim dia ni bang? Rim ni 16 kali 7 JJ tapi saya pakai apa ni? Low arm apa set semua RBR. Tu yang nampak dia terkeluar. Dia terkeluar. Tu ke depan sampai kena potong bumper semua. Oh dia dah potong ni bang eh? Dah potong ni. Sebab tayar dah ke depan sangkut. Yang bila kita nak turning tu kena kan. Tu yang kena potong habis. Sayang lah bang. Tu macam mana? Kalau tak pasang takut orang cakap kadang-kadang berapa nak race geli-geli. Nak traction juga. Betul. Tu yang buat tu. Tak apalah kalau nak pasang standard balik nanti terpaksa beli bumper lain je lah. Atau kau balik dia sub, Evo balik standard. Okey. Tapi yang ini pun abang makan pakai sampai bila-bila kan. Pakai tak macam kereta pun jalan pun. Ni mana Mickey je kap. Berapa balut ni. Nampak bang eh? Kurang jelas. Kalau body Satria memang kurang jelas eh? Kurang jelas. Oh. Kena saya tengah tu main peranan. Okey. Sebab saya perasan juga ramai juga Satria yang pakai side mirror tu. Okey. Oh, nice. So bang, kalau belakang dalam semua kita maintain standard je lah bang eh? Dalam semua original lah, cuma seat je lah Ibu9. Oh, seat. Boleh buka kan? Boleh. Okey. Seat dia dah masuk yang Seat Ibu9, meter UK spec, DP tu je lah. Oh, meter UK spec eh? Tapi tak cukup bang tu, 26 tak cukup bang kan enjin ni. Cukup. Kita tak habis 1, 2, 3. Bang, saya tak percaya bang, Okey. Alright, okey bang. Dah tak ada plan apa lagi nak buat untuk kereta ni? Dengan make up ke tukar colour? Tak ada. Tak ada maintain je lah. Maintain yang ini lah dengan usaha kita dah. Alright. Lagi meningkat ni. Okey bang, kalau mungkin ada yang nak bertanya bang, macam mana diorang nak contact bang? Boleh ni lah dekat Facebook lah. Tengok Abang Facebook. Arif. Kadang-kadang saya pun ada buat jual kecai kereta juga. Okey. Ke ada page juga ke? Tu page tak ada lagi. Tapi personal lah. Yang personal lah. Jual Okey. spare part. Seronok je dulu. Jual barang-barang dekat bengkel je. Dah lama ambil SPG je dah. Jadi serius pula. Tu lah. Okey. Alright. Okey. Okey, last bang. Okey. Last bang eh. Kita nak belanja bunyi sikit boleh bang? Bunyi launch tak ada lagi. Tak, kita nak dengar dia start je bang. Oh, okey. Boleh. Ni exhaust setup macam mana bang? Exhaust 3 inci regu. Regunya eh? Oh, regu bunyi sedap bang. Management tadi pakai apa bang? Max Issue Sport. Max ECU Sport eh? Bunyi pun sopan lagi. Tak boleh belanja lebih bang, nanti orang datang. Okey. Alright. Okey. Okey, saya ambil mic bang eh. Saya ambil mic. Alright. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih bang. Kita nak minta orang sebelah ni pula. Boleh bang, belanja bang? Belanja sikit bunyi, nak dengar bunyi dia sikit. Garang lagi bunyi dia. Apa setup exhaust tu bang? Ni exhaust ni titanium punya daripada Terengganu. Terengganu eh? Terengganu. Siapa buat tu? Pok Mi. Mi titanium. Oh, Poi. Pok I. Okey. Alright. Okey bang. Mantap bang. Kita nak tengok sebelah pula. Bang, sekejap bang. Meter tak cukup ni bang. Meter apa?
Meter 18 ni. Memang tak biasa, pakai. biasa dia santap. Dia nak belanja sampai ujung tu je. Alright. Apa setup dulu bang? Macam mana setup exhaust dia? Kita exhaust dia Ni straight pipe? tinggi straight, belakang paici. Okey. Alright. Okey bang, terima kasih bang. Okey gang. So kita dah tengok tiga-tiga kereta ni. Untuk kategori engine bay memang diorang ni antara yang nice lah. Okey. So korang jangan lupa subscribe, like dan subscribe. Okey. So kita jumpa lagi di next video. Bye bye. Assalamualaikum.